Kita balik ke kempen kelayakan Piala Asia Wanita 2022. Ketika ini sedang berlangsung perlawanan terakhir kumpulan H melibatkan skuad wanita negara menentang Palestin. Misi utama skuad bimbingan Jacob Joseph pastinya mahu menamatkan aksi dengan keputusan positif. Dalam aksi sebelum ini, skuad wanita negara terpaksa berputih mata selepas tumpas 0-4 kepada Thailand. Pasukan negara yang menduduki ranking ke-92 dunia berpeluang untuk menembus kekecewaan menentang Palestin yang berada di ranking lebih rendah, iaitu ke-120 dunia malam ini. Berdasarkan format kejohanan, hanya juara daripada setiap kumpulan akan melayakkan diri ke pusingan akhir di India awal tahun depan. Setakat ini, empat pasukan telah mengesahkan ke slot pusingan akhir, iaitu India selaku tuan rumah, Australia, China dan Jepun.